Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersiaran lagi. Kali ini dalam tajuk tempatan 1 F1 B2 Form 1 bab yang kedua, tajuknya faktor dan gandaan. Okay. Apa yang ingin saya kongsikan pada tajuk ini ialah itu berkenaan dengan soalan, iaitu perbezaan apakah yang dimasukkan sebagai GSTK dan FSTB. GSTK dan FSTB. Yeah. FSTK dan GSTB. Jadi di sini yang saya kongsikan iaitu sebagai gasak sampai titik O. Ini gasak gaduh sampai titik O atau orang rasa itu orang naik kalah. Habis sih, maksudnya titik O sampai dia habis, tak boleh, tak boleh jalan. Atau maksudnya kata-kata sampai kata orang titik O ni sampai kata orang sampai yang lahat lah pada pemula yang terakhir umur satu lah, tak kena insan lah. Tak kena insan. Itu dia dulu gasak sampai titik O. Bagaimana kita nak cari gandaan sepunya terkecil bagi 3.19 ni? Pertama yang kita nombor 3 lah. Kalau nombor 3 tu, kalau nombor 2 tu ada, pakai nombor 2 lah. Jangan pakai nombor 1 lah. Nombor 3, so nombor 3. 3 kali 1, 3. 3 kali 3, 9. 3 kali 5, 15. Okay. Okay. Masih lagi 4 kali 5. So, jangan lagi 3, 3, 1, 3, 1, 5. Tak boleh. Maksudnya 1 ni biar tua lah. 3, 3 bahagian dengan 3 dapat 1, 15 bagi 3 dapat 5. So habis dah 3. Lepas tu jangan lagi habis nombor 5. Tak boleh masuk nombor 3. Sebab nombor 3 tak boleh pukul 5. Jadi 1, 1, 1. Ini panggil GSTK. GSTK gasak sampai TKO. TKO tu die lah, mati. Okay. 26 6, 71 gunakan nombor 2 lah. Okay. 2 ke 3, 7 tak boleh turun, 21 tak boleh lawan, 2 kan lah. So 3, 3 ke 3 lah. 3, 1, 7, 7, 7 kan. Okay, ada 7 turunkan 7, 1, 1, 1. So habis lah. So jawabannya 7 kali 3 21, 21 kali 2, 42. So jawabannya 42. 15, 20. So kita ambil sebilik je. Okay, tadi boleh berapa tak boleh? Nak pakai sebilik 5 kan? Pakai sebilik 5 boleh juga. Nak pakai sebilik 5 pun boleh juga. Nak pakai besar kecil boleh lesak. Mana-mana yang jangka. Nak bisa cepat lah lebih sebilik 5. 5 kali 3, 15, 5 kali 4, 20. Lepas tu pakai sebilik 5. 3. 3 kali 1, 4. Lepas tu nak pakai sebilik 5 lah. 4. 4 kali 1, 1 paksa. 4 kali 3, kali 5, 60. Itu adalah GSTK. Gasak sampai habis. Gaduh sampai habis. Tamat lah. TKO. Nombor 1 berakhir. FSTB pula, fighter sampai tak boleh. Fighter. Fighter ni sampai tak boleh. Berbeza dengan gasak sampai TKO ni. Fighter sampai boleh. Kalau orang tu dalam bit, dia berhenti lah. Okay, eh? Maksudnya tak lawan lah. Maksudnya. Okay. Contohnya 27. 27 ni sisa sipir 3. Contohnya 27, 45, 63. So kita ambil sipir 3 lah. Tengok 3 ni boleh masuk tak ke sini? 3 kali 9, 27. 3 kali 15, 3 kali 21, dia boleh masuk. Maksudnya 3 boleh masuk. 3 boleh masuk dekat 9. 3 kali 3, 3 kali 5, 3 kali 7. So ada tak nombor lain yang boleh masuk ke 3-3 kat 3, 5, 7? Nombor 3 tak boleh, nombor 5 tak boleh, nombor 7. Kalau nombor 3 ada, nombor 5 tak boleh dengan 7 boleh. Kalau nombor 5 ada, kalau nombor 3 ada, 5 dengan 7 boleh. Kalau nombor 5 ada, 3 dengan 7 tak boleh. Kalau nombor 7, 3 dengan 5 tak boleh. Kalau nombor 3, 5 dengan 7. Kalau nombor 5, 3 dengan 7 tak boleh. Kalau nombor 7, 3 dengan 5 tak boleh. Okay? Okay, so dia punya fighter dia, kalau tak boleh jalan lagi. Maksudnya fighter ni boleh makan semua-semua. Dia boleh pukul semua-semua. Okay. 24, 36, 52. Okay. Sipir apa yang digunakan? Sipir 2. 2 kali
12, 2 kali 18, 2 kali 26. Okay. Boleh masuk. Kejam lagi. 3. 2, 2. 2 yang tu lah. 2. Eh? 4, 4. Kalau kita masuk 2, 2 kali 6, 2 kali 9, 2 kali 13. Ha. So, boleh masuk. Boleh masuk lah. Eh? Ha, boleh masuk. Okay. 12, 2 kali 18, 2 kali 26. So, kat sini lah, 8 naik. Kita masuk 8 lah. Okay. Sampai 24 lah, 4. Nombor 4 eh. Sini yang berapa? Kita ambil yang nombor besar. 5. 6. 5, 6. Okay, 6. 6. Okay, 6. 6. 6 kali 7, 42. 6 kali 10. 6 belum selesai. Kalau jalan. Sini yang berapa kita pakai? Sini yang boleh 6. 6 lagi, 6 lagi 6. 6 kali 2, 12. 6 kali 8. 6 kali 8, 48. Boleh jalan kita, 2, 2 kali 1 boleh, 2 kali 4, 1 dengan 4 boleh, then, so, jom tenangkan, tenangkan dulu. So, pada akhir pembelajaran ini, iaitu di mana CSTK lah gasak sampai TKO, TKO maksudnya sampai 1 lah, sampai berhenti yang lahat. Buat FSTB ni, fighter sampai tak boleh, fighter. Ha, dia sampai fighter, dia tak boleh fighter, dia boleh fighter, ni 3 boleh fighter, 5 boleh 7 je, dia boleh fighter lah. So, dia boleh kat situ. Okay, saya rasa kita faham. Kongsikan dan subscribe. Jangan lupa nama yang ada di bawah. Sekian, terima kasih.